Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. So hari ini kita sambung lagi dengan topik yang sama, dengan kursus yang sama, MECT ketiga 2 Mechanical Engineering Design. Okay, so hari tu kita baru tengok di bawah topik Embodiment Design. Kita dah tengok di bawah aktiviti yang kita panggil sebagai layout drawing. So setiap benda ataupun input yang kita dah terima daripada klien, kita kena show dia dalam bentuk layout drawing. So layout drawing ni amat penting supaya kita dan juga kita punya klien satu hati lah. Okay, maksud dia dekat sini klien bila dia tahu segala input-input yang kita dah dapat, dan juga apa-apa input ataupun apa-apa daripada proses yang sebelum-sebelum ni, contohnya gathering information, okay, ataupun daripada input daripada klien, kita dah summariskan benda tu dan kita telah representkan dalam bentuk yang sepatutnya dalam bentuk layout drawing. Sebab layout drawing ni penting, sebab layout drawing ni dia akan menentukan segala-galanya. Okay, sebab apa dia menentukan segala-galanya? Kerana bila kita sembang saja, ataupun kita cuma dapatkan daripada input daripada klien saja, so bila dapat input daripada klien, kita tak boleh nak imagine benda tu sama ada betul ataupun tidak. Sebab apa? Kadang-kadang design ni dia ada constraint. So bila dia ada design constraint, takut-takut bila kita design nanti, design tu dia tak lepas dengan semua design constraint tu. Sebab tu kepentingan melukis layout drawing tu. So bila kita lukis layout drawing, kita akan nampak benda itu macam mana dia punya arrangement, macam mana kat mana lokasi yang sesuai untuk setiap komponen-komponen yang terdapat di dalam design tu. Contohnya macam yang kita dah beritahu hari tu dalam contoh washing machine. So, washing machine tu kalau electronic components mesti di bahagian atas, kalau bahagian drum tu mesti di bahagian bawah, sebabkan tempat tu, sebab apa di atas? Mungkin sebabkan ada air. So nak protect benda elektronik komponen dan juga semua sensor-sensor tu, kita terpaksa letak di bahagian atas. So itu yang kita dah buat di bawah layout drawing. So fasa embodiment design ni ada lagi aktiviti yang perlu kita buat. Okay, contohnya untuk case ni hari tu kita dah tengok in term of apa, layout drawing. So kita nak sambung lagi hari ni dengan satu lagi topik yang kita panggil sebagai engineering calculation. Sebab engineering calculation adalah benda yang sangat penting di dalam design kita. Kalau tidak, design kita tu kita cacar merbah. Okay, dan lagi satu reason dia adalah sebab kita adalah kelas engineering. Engineering kita kena tahu nombor. Okay, kita tak boleh main apa assume dia. Oh saya rasa contohnya saya nak design meja, oh saya rasa thickness saya punya tabletop tu adalah sebesar 10mm. Tak boleh macam tu. Okay, dia tak boleh macam tu, tak boleh main rasa-rasa. Kita kena tahu satu nombor yang spesifik. Sebab apa? Selepas ini, sebab kita ada next fasa. Fasa yang selepas ni adalah fasa detail design. So bila dalam detail design kita perlu buat drawing, kita perlu detailkan semua semua design kita melalui drawing sebelum kita nak buat prototype. Okay, so hari ni engineering calculation. Okay, engineering calculation kita boleh implement semua benda yang kita dah belajar setakat ini. Belajar daripada static, daripada kursus static, daripada kursus strength, daripada kursus apa pula, thermo ke, okay, fluid mechanics ke, manufacturing process, dan juga benda-benda yang kita dah practice dulu di dalam workshop practice. Contohnya sebab kita nak tentukan juga nanti apa jenis-jenis features yang sesuai untuk kita punya produk nanti. Sebab tu di bawah engineering calculation memang sangat penting untuk kita quantify kita punya parts yang mungkin kita tak tahu, yang kita masih doubt lagi, dan juga mungkin kita kena ada some kriteria yang kita perlukan. Contohnya pemilihan material yang sesuai. Sebab bila kita ada pemilihan material yang sesuai ni adalah kita akan dapat tahu apa strength yang diperlukan untuk kita punya design dan sebagainya tak. Tapi usually untuk engineering calculation, most of the time student akan kira berdasarkan mechanics punya equation. Contohnya mungkin pelajar akan buat apa tu, structure tu. So bila dah lukis structure tu, mungkin dia kena cari apa loading-loading yang berkaitan yang dikenakan ke atas produk. Dan selepas itu mungkin dia akan select material yang sesuai berdasarkan apa dia punya
daripada info-info yang didapat sebelum ni di dalam problem definition, needs identification sebelum ni, dan juga dia punya daripada pattern semua benda yang kita dah dapat tu kita dah summarizkan di dalam PDF dan sebagainya, dan daripada situ kita dapat gather some info daripada situ, dan kita boleh buat some calculation yang related dengan kita punya topik. So mungkin kita dah tahu dah material daripada apa yang diperlukan untuk kes ni, dan kita dah boleh kira apa yang sepatutnya lah. So berdasarkan kiraan, usually kita akan dapat satu benda yang kita boleh confirm mungkin in term of dimension, dia punya geometry, punya sizing, dan apa stress yang act di dalam sistem tu dan sebagainya. So benda ni semua kita dah belajar di dalam subjek-subjek yang sebelum-sebelum ni. Cuma kita nak implement benda ni di dalam satu topik yang kita panggil sebagai engineering calculation. Dan ini adalah subjek yang paling menarik antara semua, sebab kita boleh menggunakan apa yang kita dah belajar setakat ini ke dalam kita punya produk lah. Tapi most of the time kita akan guna gunakan statiknya khusus yang kita dah belajar, buat free body diagram, lepas tu mungkin boleh kena buat bending moment diagram, shear diagram, lepas tu mungkin kira stress yang develop di dalam structure dan sebagainya lah. So boleh gunakan semua benda tu untuk implement di dalam subjek ni, ataupun this calculation, engineering calculation yang sesuai dengan kita punya topik. Tapi usually kita akan kira di tempat-tempat yang selalunya tempat yang kritikal yang kita akan kira lah. Contohnya mungkin saya nak sebagai contohnya saya nak design beam ke, so saya akan kira dia punya cross section area, mungkin saya kena kira dia punya bending stress, ataupun dia punya shearing yang act, direct shear yang act di dalam beam tu. Okay, so semua kita dah belajar. So just kita nak implement balik di dalam structure kita Tapi kadang-kadang kita punya structure ni mungkin structure tu terlampau kompleks. Mungkin kita terpaksa simplify kita punya structure untuk buat kiraan. Maybe kita terpaksa simplify benda tu, dan kita boleh kira menggunakan benda-benda yang kita dah belajar di dalam kelas lah. Contohnya, let's say design saya tu bentuk dia bentuk weird, mungkin bentuk dia bentuk trapezium contoh lah. Beam saya bentuk trapezium, mungkin saya boleh simplify sebagai bentuk square ke, untuk memudahkan calculation. Kadang-kadang kita terpaksa buat macam tu, kita akan simplify sedikit untuk pastikan kita masih boleh being able untuk kira lah. At least kita boleh kira lah daripada kita tak kira langsung lah. Sebab kalau tak kira langsung itu seperti kita buat cacah merbah ataupun kita main hentam saja lukisan. Kalau macam tu, kamu tak ada beza lah dengan adik saya lah yang tak masuk universiti lagi. Kamu seolah-olah macam adik-adik saya yang kat sekolah pergi design macam tu sajalah. So kita ni lain sikit, kita ni adalah engineer, kita bakal jadi engineer, so kita kena ada satu calculation untuk backup kita punya justification lah. At least kalau orang tanya kenapa sizing dia macam tu, kamu boleh jawab benda tu dengan baik lah. So kena ada some engineering judgment bila buat satu produk dan sebagainya. Okay, so di bawah engineering calculation sebenarnya seperti yang saya cakap tadi, dia adalah basis of development of the product designs. So dia ada several factor yang kita akan consider bila kita nak buat design calculation. Contohnya apa fungsi yang patut ada di dalam tu. So mungkin saya nak design dia, let's say saya nak design dia launcher, saya nak design launcher. So launcher tu mungkin saya terpaksa consider apa tu projectile motion yang kita dah tengok di dalam kelas dynamic hari tu. So kita tengok dia punya velocity dan kita mungkin akan pecahkan velocity kepada dua komponen X dan komponen Y. So benda tu semua kita dah buat dah, contohnya launcher. Ataupun kita nak tengok dia punya mekanism, contohnya sama macam tadi ke, kalau saya nak buat launcher tu saya kena tengok macam mana pergerakan ataupun movement of bola yang akan projectile tu. Apakah arah dia, apakah mekanism yang terjadi di dalam produk itu sendiri. So kita kena statekan, kita perlu kira sedikit apa yang akan terjadi. Contohnya saya nak buat pin connection ke, so saya kena tahu apa mekanism yang berjadi. So contohnya kalau dia bergerak secara membulat, so apakah dia punya kinematik yang related dengan you punya produk. So benda tu semua akan buat nantilah untuk you punya produk nanti. Dan of course benda yang paling penting di dalam engineering calculation adalah benda yang kita sebagai loads and boundary condition. So kita kena tahu load yang acting di dalam sistem tu. Contohnya macam meja, mungkin meja tu saya nak letak barang ke dan sebagainya. So apakah dia punya maximum load. Jadi kita akan consider
maximum load yang acting ke dalam sistem tu. Okey, so loads, okay, mungkin loads tu ada yang jenis yang buat pressure equipment ke, so kita kena tahu pressure yang develop di dalam structure tu. Okey, ataupun ada yang membuat thermal loading, so benda tu panas, so kena tahu apa tu temperature, so dia akan menghasilkan thermal load di dalam tu. So itu antara jenis load. Dan yang kita consider boundary condition pula adalah contohnya macam let's say macam beam, so beam saya mungkin ada fixed, so fixed connection, itu adalah kita consider sebagai boundary condition, ataupun pin connections, ataupun simply supported. Ada juga boundary condition yang disebabkan oleh thermal juga. Thermal tu contoh temperature jauh dengan structure tu adalah temperature, room temperature dan sebagainya. Okay, so itu di antara kita kategorikan sebagai boundary condition. So boundary condition ni perlu kerana dia adalah limitation kepada design. Kalau tidak, design tu akan sentiasa menjadi sentiasa dynamic. So kita tak mau structure kita menjadi terlampau dynamic, so sebab tu kita kena letak dia some boundary condition supaya benda tu akan jadi static. Tapi most of the time calculation kita akan relies on static punya condition. Okay, contohnya structure tu tak bergerak, dan kita boleh kira dia punya reaction force disebabkan oleh boundary condition yang kita specify ataupun impose ke dalam structure lah. Okay, so itu kita kategorikan sebagai boundary condition. Ada lagi yang kita kena buat juga, iaitu material selection, seperti yang saya baru discuss sebelum tadi. Okay, material pun penting sebab material ni akan menentukan some property. Sebab material ada property, contohnya kalau strength punya property yang kita selalu nak kita tengok adalah dia punya yield strength, dia punya apa lagi yang kita panggil, mungkin kita nak tengok dalam bolt kita akan tengok proof strength. Sebab tu material ni penting, dia adalah sebagai kita punya limitation, sebab kita tahu mana ada material yang takkan patah di dunia. Okay, sebab tu material tu ada some limitation. So limitation tu kita kena consider, ataupun kita kena select some material untuk setiap application yang sesuai. Dan benda-benda ni pun kita telah buat masa fasa-fasa sebelum ni. Di bawah gathering information, kita dah dapatkan some material yang selalu orang gunakan untuk kita punya application, dan kita boleh pull out some material properties daripada situ. Boleh cari through Google ke, atau material database ke, ataupun daripada ASTM dan sebagainya, untuk dapatkan apa strength dan yang sesuai untuk material yang kita dah pilih untuk kita punya produk nanti lah. Dan sebenarnya ada pelbagai jenis faktor yang kita boleh consider bila kita nak buat design calculation. Bukan saja yang 2-4 faktor ni, tapi akan ada lebih juga lah. Dan seperti yang saya cerita sebelum ni, calculation selalunya kita akan buat pada critical part lah. Okay, so contohnya kalau satu part tu memang load yang dikenakan ke atas structure tu adalah paling tinggi, so kita kena kira lah parts tu. Okay, contohnya bahagian meja, especially kalau let's say lah saya bagi contoh sebagai meja tadi. Okay, so meja, okay, mungkin beban yang dikenakan ke atas tabletop tu adalah paling tinggi, so saya kena kira berapa bending moment yang terhasil yang disebabkan oleh meja yang dikenakan ke atas meja. Lepas tu saya perlu buat shear force diagram dan sebagainya. So benda ni semua dah belajar dalam kelas kita cuma nak implement balik. So boleh rujuk balik buku, kalau dah tak ingat rujuk balik buku. Okay, gunakan semua apa yang dah kita belajar setakat ni, dan you boleh perform some calculation. So jangan buat seorang-seorang, okay, buat ramai-ramai, okay, buat dengan kawan-kawan kamu. Kalau tak faham boleh tanya you punya kawan-kawan, boleh tanya lecturer dan sebagainya untuk help you untuk kira di bagaimana yang kita consider sebagai critical part, dan tempat tu adalah tempat yang higher stress selalunya akan develop di dalam structure tu. Okay, so sebelum nak kira juga, ini adalah benda yang paling penting di dalam design, iaitu kita kena tahu apa parameter yang kena tahu untuk kita kira lah. Tak boleh semua terlampau banyak contohnya saya nak kira stress yang develop di dalam meja tadi. Okey, contohnya, tapi banyak benda saya tak tahu. Contohnya saya tak tahu berapa lebar dia, berapa tinggi dia. So macam mana saya nak kira stress sebab saya tak tahu cross section area. So sebab tu semua unknown. So macam mana saya nak kira stress di dalam meja tu So
So at least kena ada juga beberapa parameter yang kita perlu tahu. Contohnya kalau saya nak design sebagai meja, saya kena tahu dah apa material yang patutnya digunakan untuk meja itu. So bila saya tahu material, saya akan tahu dia punya yield strength, okey. Dan selepas tu saya boleh saya tahu juga berapa lebar dan juga panjang saya punya meja. So dan saya tahu juga berapa load yang dikenakan ke atas tu. Mungkin saya tak tahu, cuma saya nak tahu berapa thickness yang sesuai yang diperlukan jika saya menggunakan material kayu, dan juga lebar dan tinggi dan panjang yang saya ada tadi itulah, berdasarkan design yang saya maulah. So daripada situ at least saya tahu semua satu parameter saja yang saya unknown dan saya nak cari. Okay, so sebab tu dalam engineering calculation mesti ada juga beberapa geometri yang kita kena tahu sebelum kita dan hanya beberapa parameter je yang kita perlu carilah. So tak bolehlah terlampau banyak, semua unknown memang tak boleh cari. Okay, alright. So saya nak beritahu sedikit, ataupun untuk this slide adalah kita nak tengok sikit macam mana selalunya engineering calculation tu kita perform. Apa dia punya typical engineering calculation ataupun step-step yang kita akan lalui. Usually ni adalah step-step dia. Kita ada 7 step di sini. Pertama adalah kita kena define apa kita punya problem. Okey, contohnya macam tadi, kalau meja tadi, problem saya nak cari apa thickness dia, contoh. Okey, yang kedua saya kena define apa boundary dia. So boundary dia, okey, so mungkin boundary ni untuk case ni adalah sizing dia untuk case meja tadi, apa size yang sesuai untuk case ni. Kedua, apakah physical law ya, kita akan cari menggunakan kita akan guna static condition, kita anggap that meja itu tidak bergerak, okey, macam itu. Dan kita akan apply kita akan melukis menggunakan free body diagram. Kita akan menggunakan static condition, summation of forces equal to 0 dan equation of moment equal to 0. Itu yang kita kategorikan sebagai physical law. Dan kita akan buat some assumption. So assumption cakap, mungkin kita boleh cakap that all the load distributed dekat atas permukaan meja, okey, macam itulah. Itu adalah contoh-contoh assumption. Dan meja ni mungkin tidak digunakan untuk dynamic punya condition, cuma static condition saja kita consider, okey. Dan step 5 adalah kita akan construct model. Kalau construct model usually untuk sebab apa, model ni akan memudahkan kita bila kita perform calculation. Sebab kalau kita ada kalau kita tulis semata-mata mungkin kita tak nampak. Especially kalau kita ada structure, mesti kena ada lukisan. Especially kalau kita nak buat static condition ataupun kalau benda tu dalam static, at least kena ada free body diagram untuk represent benda tu. Sebab tu kena ada construct some model untuk case ni. So lukis model, lepas tu kita buat free body diagram, dan kita akan perform shear, bending, shear, moment diagram dan sebagainya. So itu yang kita bagi sebagai construct the model. Lepas tu kita akan perform some computation. Usually bila nak perform computation ni, kita akan kita akan keluarkan semua equation yang related dengan kita punya problems tu, dan kita akan buat some computation. Dan kita akan try untuk double check balik. Kita akan verify model kita dengan double check, dengan verify dengan ada model kalau ada, contohnya. Dan kita akan hopefully kita tak salah kira dan sebagainya. Dan step 7 ni usually kita akan try untuk validate model kita. Mungkin kita boleh tengok previous model, macam mana dia punya calculation, adakah calculation dia lebih kurang sama ataupun tak. Ataupun kita boleh validate kita punya model menggunakan numerical tools, contohnya, ataupun computer tools. Contohnya untuk case kita akan tengok nanti di dalam syllabus kita yang kita panggil sebagai finite element and modeling and analysis. Yang ni saya akan ajar nanti untuk the next topic, macam mana kita nak validate kita punya model. Kadang-kadang kita takut kita salah kira, kita rasa kita macam kira betul, tapi rupanya kita kira salah. Dan ada lagi satu kepentingan menggunakan step nombor 7 ni adalah sebab kadang-kadang dalam calculation kita banyak buat assumption. Contohnya assumption kita mungkin tadi, contohnya dalam case beam tadi, beam yang bentuk trapezoid tadi, trapezium, mungkin kita assume dia sebagai bentuk petak. So bila kita bentuk petak, akan ada sedikit error yang akan berlaku di situ. So apa yang kita akan buat, kita akan lukis dia exactly
exactly bentuk trapezium, dan kita akan buat some numerical computation, dan kita boleh check in term of stress dan sebagainya, ataupun load yang acting ke dalam sistem tu. Sebab tu step nombor 7 ni pun sangat penting di dalam engineering calculation, untuk double check sama ada computation kita ataupun calculation yang kita tengah lakukan tu adalah betul ataupun tidak lah. Okay, alright. So itu di bawah engineering calculation. So saya nak tunjuk satu contoh untuk kes ni. Contoh kawan saya, example engineering calculation for Perfecto YP. Okay, yang ni memang contoh yang paling susah sekali yang pernah saya buat lah dalam dunia. Okay, saya tak tahu nak kira apa lah. Nak kira apa ni Perfecto YP. Sebab tu saya rasa dah jadi macam susah nak lawak lah. Okay. So bila dia dah sampai fasa seterusnya, fasa embodiment design ni, lawak dia dah semakin kurang lah. Okay. Kalau dulu-dulu di bawah topik apalah yang chapter yang sebelum ni, di bawah concept generation and concept evaluation, lawak boleh banyak kat situ. Tapi makin dia turun ke bawah ni, makin tak boleh buat lawak, sebab kita dah semakin lama semakin serius. Tahap keseriusan semakin tinggi bila dah menuruni fasa-fasa yang terakhir lah. So ni ada, saya pun tak tahu nak buat engineering calculation apa untuk kes ni. So lawak saya dah setakat ni dah hampir nak habis dah. Okay. Alright. So sample engineering calculation untuk kes ni, apa yang saya boleh kira adalah, let's say lah saya nak kira untuk kawan saya ni, saya nak kira jari dia. Jari let's say jari mana dia, mungkin apa saya punya klien ni dia nak tahu cincin yang sesuai yang nak diberi kepada bakal isteri dia ni. So dia nak tahu jari dia berapa saiz jari Perfecto YP. Sebab dia punya aim dia adalah dia nak untuk mencari cincin yang sesuai, diameter yang sesuai. Okay, diameter yang sesuai untuk dia punya bakal bini. Okay, so let's say kita nak buat perform calculation tu. Okay, kita menggunakan general step, general step yang kita baru tengok tadi, yang ada 7 step tadi. So kita akan go through satu persatu, dan kita akan try untuk solvekan masalah kawan saya ni lah. Macam mana kita nak tentukan berapa diameter jari bakal bini dia lah. Okay, alright. So kita nak tahu jari manis lah untuk kes ni. Alright, okay. So hopefully kita berjaya kira, kita berjaya tolong untuk kira untuk kawan kita. So sebab tu saya cakap ni adalah calculation yang paling susah yang pernah saya buat lah. Okay, tak pernah dibuat orang. Pertama, tak pernah dibuat orang. Yang ni kamu akan tengok macam mana saya akan perform calculation menggunakan engineering punya step lah. So walaupun ini ada problem bukan engineering, tapi kita masih boleh kira lah. Okay, so kita engineer, kita boleh kira apa-apa. Even kita boleh buat apa-apa jenis. Sebab tu engineer tu boleh hidupkan dunia lah. Sebab kita being able untuk kira lah. Alright, so let's say kita nak kira ni. So saya determine satu problem. So saya nak cari apa saya punya Perfecto YP punya ring finger size. Okay, so itu saya punya problem statement. Okay, so step nombor 2, apa yang saya buat, saya akan define saya punya boundary untuk this model. So saya limitkan saya punya investigation ni adalah untuk orang action. Sebabkan kita tu semasa kita buat di dalam concept generation and concept evaluation, kita punya winning product itu adalah, pemenang dia adalah perempuan Melayu terakhir kan. Kalau ingat lagi ada lagu apa, lagu daripada Jamal Abdillah. Okay, perempuan Melayu terakhir tu. Okay, alright. So dan kita tahu that yang perempuan Melayu terakhir ni adalah dikategorikan sebagai orang Asian. Sebab tu kita akan limitkan kita punya investigation ni kepada orang Asian saja. Alright, dan step 3 adalah kita nak determine apa physical law yang related dengan kita punya problems ni. Contohnya kita nak kita ambil satu data ni datang daripada based on the ring size. Okay, so dia berdasarkan daripada US standard, dan kita akan gunakan juga sebab kita kan bila buat calculation ni kita kena juga consider plus minus kan. So sebab tu kita ada lagi satu standard yang kita sebagai allowance and tolerances lah. So yang ni allowance and tolerances adalah berdasarkan engineering punya application. Saya ambil daripada buku Machinery Handbook, yang kita boleh dapatkan berapa nilai plus minus yang sesuai lah. Okay, so sebenarnya boleh ada. So
sebagai seorang engineer selepas ini saya sarankan pelajar-pelajar at least kena ada buku machinery handbook lah sebab dalam buku machinery handbook ada semua standard yang berkaitan dengan kita punya application nanti dalam engineering, especially untuk mechanical engineering lah. So bila kita nak buat some product, usually kita akan refer this buku machinery handbook. Okay, alright. So untuk kes ni, let's say untuk kes ni saya menggunakan dua standard ni, menggunakan standard ring size, menggunakan US standard dan juga allowance and tolerances for fees. Okay, alright. So ini adalah standard standard ring size. So kita tengok that ring size ni dikategorikan daripada size 1 sampai size 12. So ada jenis-jenis size yang kita kena consider untuk case ataupun problem kawan saya ni lah. Okay, so yang size tu bukan size yang sebenar, itu adalah size yang saya dah sebab gambar tu saya dah resize pada tu. Okay, so dia dikategori pada size 1 sampai size 12. So semua sekarang ni kita tak tahu mana size yang sesuai untuk kita punya perfector WiFi. So kita nak identify size tu. Okay, alright. So kita kena dan kita pergi ke yang step seterusnya adalah kita nak identify assumption yang kita perlukan. So let's say saya assume that untuk calculation ni saya anggap that object tu kita treated as a rigid body, maksudnya dia tidak deform under load. Okay, macam tu, sebab dia cuma pakai macam tu, tak ada load dah pun. So macam mana dia nak deform. Dan kita akan anggap that kita punya jari tu sebagai hole, sebab ni di dalam standard yang kedua tadi, standard yang yang tolerances tadi tu. So kita kena ada anggapan juga di sini. Pertama kita anggap that yang kita punya jari tu sebagai shaft dan ring tu adalah sebagai hole lah macam tu. Okey, dan kita boleh anggap that perfector WiFi ni adalah ketinggian dia lebih kurang 1.6 meter dan dia punya normal BMI adalah 18 lah So yang ni kita dah specify Kalau kita ingat lagi, semua ni kita dah specify di dalam product design specification Kita hanya cuma pull out balik dan kita perlu mencari related standard yang berkaitan dengan kita punya problem nantilah. So itu cara yang saya buat lah untuk problem ini. Okay, selepas tu saya buat some research sikit. So berdasarkan research ni ataupun berdasarkan kita punya gathering information mungkin daripada fasa sebelum ni. So the average size untuk orang US adalah lebih kurang 5 sampai 7. Okay, so itu adalah data yang kita boleh dapat. Okay, dan usually ketinggian orang US adalah lebih kurang 5 kaki 4 inci ataupun lebih 160 lebih sikit 165 kot lebih kurang macam tu sentimeter. So anggaplah perfector WiFi ni adalah 1.6 meter, so kurang sikit daripada average orang US. So kita akan assume dia adalah size lebih kurang 5 lah. Kita akan ambil yang paling kecil lah. Orang Asia ni badan dia lebih kecil, so usually jari kecil kita anggap macam tu, sebab kita anggap daripada ratio macam tu. Dan kita akan ambil size yang lebih kecil lah, size 5. Let's say kita ambil size 5 Okay, so kita dah tahu dah size 5. So sekarang ni kita nak tahu berapa sizing ring finger tu berapa dia punya diameter. So let's say kita construct some model. Contohnya untuk step nombor 5 ni kita buat model. So kita anggap yang jari tu adalah sebagai shaft sebagai ring finger. Okay, dan kita nak cari untuk case ni parameter yang kita nak cari. Sebab tu saya cakap tadi parameter yang nak kena cari tu mesti parameter yang kita dah tahu. Okay, so tak boleh lah semua unknown. So kalau let's say kalau saya tak tahu ring size dia berapa, so banyak sangat unknown, tak boleh nak kira lah So at least saya dah tahu dah ring size tu adalah ring size nombor 5. Dan cuma tak tahu sekarang ni adalah dia punya diameter of this diameter untuk case jari. Okay, berapa diameter dia dan juga dia punya plus minus dia punya acceptance tolerance. Okay, so let's say kita nak cari benda tu. Okay, so saya tahu tadi yang saya unknown sekarang adalah berapa fourth finger punya size So berapa this jari manis tu punya diameter dan juga dia punya tolerance. Okay, so saya pun perform some computation. Alright, so berdasarkan conversion table tadi, so saya ada satu table yang boleh convertkan daripada ring size tu. Daripada ring size tu saya tahu ring size berapa, saya boleh tahu dia punya circumference, okay, dan juga dia punya inside diameter. Okay, so berdasarkan this ring size chart ni, saya boleh tahu dengan size nombor 5 US ring size 5, saya boleh tahu that inside diameter dia adalah 15.7 mm dan dia punya inside circumference adalah 49.3 mm. So usually bila kita buat perform computation, kita usually akan refer some standard selalu macam tu Kalau kita ingat balik kelas-kelas Machine Element Design MEC 331, kita akan usually refer kepada table Kita jarang
jaranglah kita akan tak tengok table, mesti akan tengok table. Contohnya kalau kita ada mungkin saya nak design satu benda yang kita panggil sebagai pressure containing punya device ataupun equipment, kita akan refer API punya standard. So masa saya kerja dulu dalam industri oil and gas, saya akan refer selalu API. So sama juga dengan problem ni, okey, kita akan banyak refer standard. Contohnya untuk kes ni saya akan refer di standard resize chart ni. So saya boleh tahu berapa inside diameter dan juga berapa inside circumference lah. Okey, berdasarkan US ring size 5 contoh. Okey, right. So berdasarkan ni saya dapat tahu that saya punya diameter adalah lebih kurang 15.7 mm dan juga dia punya circumference dia adalah 49.3 mm berdasarkan this chart. So berdasarkan chart ni, okey, so sekarang ni saya dah tahu lah diameter, cuma sekarang ni saya tak tahu berapa dia punya acceptance tolerance plus minus kan. Okay? Sebab kita nak buat lukisan lepas ni kena tahu dia punya plus minus. So saya assume dia adalah locational clearance feet. Okay? So ini adalah di dalam buku yang standard lagi satu yang bahagian clearance. Okay? Saya anggap dia untuk case ni dia adalah locational clearance feet provided snug fit sebab kita masukkan cincin tu seperti snug fit tu, okey, ke dalam objek tu lah, ke dalam shaft tu. Okey, so sebab tu kita akan ambil clearance fit dia adalah H7 H6. Okey, untuk case hole basis dan juga shaft basis adalah H7 dan juga H6. Okey, so ini adalah yang paling sesuai dengan kita punya problem. Okey, so ini adalah salah satu standard yang kita boleh gunakan untuk case untuk mendapatkan berapa plus minus yang sesuai untuk case ataupun application kita. Okey, dan saya teruskan lagi dengan step nombor 6 adalah saya buat computation lagi, okey, untuk verify saya punya model tu. So daripada berdasarkan maklumat yang kita dapat tadi dalam chart ring chart tadi, so kita dapat untuk snug fit punya ni, okey, berdasarkan American National Standard. Tengok, saya menggunakan standard ni, menggunakan ANSI standard untuk mendapatkan berapa H7 H6 punya clearance ataupun dia punya plus minus tadi. So berdasarkan standard ni saya dapatkan itu adalah range dia. Okey, alright, dan kita menggunakan locational clearance. So berdasarkan ni, okey, saya boleh tahu that since saya punya design adalah 15.7 maximum, okey, dia punya diameter, ring diameter, and the maximum fit adalah 0.029 mm. Thus menggunakan this table, okay, ANSI punya table, kita akan dapat DF minimum adalah lebih kurang 15.671. Okay, so berdasarkan ni kita boleh buat something, okay, dan saya boleh tahu dan saya punya plus minus adalah lebih kurang 15.685 plus minus 0.014. So itu adalah jari manis untuk Profector YP. Okay, so saya dah dapat dah plus minus tu. Okay, so bila saya dah dapat dah this plus minus tu, okay, so saya boleh tahu something lah. So saya boleh design jari Profector YP. Sebab tu saya cakap even real application pun kita boleh kira. Kita engineer, kita boleh kira benda-benda sini. Walaupun benda ni nampak macam merepek, tapi sebenarnya tak merepek lah sebenarnya. Okay, okay. Kalau saya boleh kira benda ni, at least you boleh kira you punya produk. Sebab kita punya produk adalah product engineering. Product engineering semua dah kita letak di dalam buku-buku ataupun semua dah kita belajar di dalam subjek-subjek ataupun kursus sebelum ni. Cuma kamu perlu implement di dalam you punya produk nantilah. So ini adalah saya punya application. Saya dah buat kiraan, saya dah tahu apa yang sepatutnya. Okay, so sepatutnya nanti di dalam produk kamu nanti kamu perlu identify apa you punya produk, okay, dia punya parts dan assembly, dan setiap parts dengan assembly tu nanti kamu akan cari mana satu part yang paling kritikal. So daripada part yang kritikal tu kamu akan perform some computation untuk kita verify kita punya apa, kita punya tu. Dan selepas itu kamu akan try untuk apalah try untuk validate. Sebab yang ni pun saya akan try untuk validate. Contohnya untuk step nombor 7 ni saya akan validate saya punya model saya. So saya akan so kalau let's say kalau kita tak susah sangat nak validate, kita boleh bagi satu statement lah untuk verify kita punya computation tadi ataupun kita nak validate. So contohnya saya bagi satu statement di sini bahawa that the fourth finger size is derived on the assumption that the installation between ring and finger is smooth. So, maksudnya benda tu no frictions, okay, without intersection between two surface and no deformation occur between fingers. So kita anggap that benda tu adalah rigid body tadi kan, kita punya assumption. So no deformation will be occurs between finger and ring.
Dan juga kita berhadapan juga human skin can behave elastically, and the size of the fingering adalah may reduce proportional to the preload until the size of the proximal phalanx. Maksudnya proximal phalanx tu adalah kita punya finger bone lah. So basically benda ni boleh deform sampai ke tulang kita, tulang jari kita. So since the reduction is not severe, the size and the tolerance chosen is acceptable lah. So berdasarkan benda tu kita boleh accept lah, kita punya diameter dan juga kita punya tolerance yang kita dah specify tadi, yang dalam kita punya ni lah, yang ni dalam kita punya kiraan sebelum ni. Okay, so kamu pun hopefully selepas ni untuk projek kamu boleh kira, kamu being able untuk kira benda-benda ni. Sebab benda-benda ni kita dah belajar lah ni dalam kelas, cuma kita nak implement di dalam kita punya projek ataupun parts. Untuk case ni adalah parts yang kritikal, sebab parts yang kritikal yang selalu yang kita akan kira. Okay, hopefully bermanfaat untuk slide kali ni. Okay, saya rasa saya sudah habis dah okay, untuk topik engineering calculation. So kita jumpa lagi dengan topik yang seterusnya. Okay, sebab kita masih kadang-kadang takut kita salah kira. So macam mana kita nak avoid daripada salah kira, okay, ataupun kita nak double check kita punya jawapan yang kita kira tu, kita boleh buat kita panggil sebagai numerical simulation, ataupun kita validate menggunakan numerical technique. So saya akan ajar satu teknik nanti yang kita panggil sebagai finite element analysis. Dan sebab finite element analysis ni sesuai untuk structure punya problem, sebab most of the time projek kita adalah melibatkan structure. Okey, tapi sebenarnya ada macam-macam kaedah numerical techniques yang kita akan yang boleh kita gunakan lah. Contohnya kalau ada problem tu melibatkan fluids, kita akan menggunakan computational fluids dynamics CFD. Tapi dalam kelas ni mungkin kita akan limitkan kepada structure saja. Sebab tu kita hanya tengok nanti satu teknik yang kita panggil sebagai finite element analysis. Okey, so kita berhenti dulu takat ni. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.